aku ucapkan tahniah lah kerana berjaya sampai 20 tahun. Saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Les Kopak, especially kepada Aunty dan Uncle kerana memberi peluang kepada saya membina kejaya di Les Kopak Production daripada awalnya. Saya nak doakan semoga terus maju dan terkenal di mata dunia. Alhamdulillah, penyancelik-penyancelik dah lebih 10 tahun berada di Les Kopak Production. Saya ucapkan terima kasih kepada Les Kopak Production, terutamanya kepada Uncle, Aunty dan juga Kuya kerana memberi peluang kepada saya untuk bekerja di sini. Terima kasih. Terima kasih kepada Uncle dan Aunty kerana memberi peluang saya berkhidmat selama 10 tahun dan saya doakan agar SCP terus maju dan menghasilkan produk-produk yang bertaraf dunia. Woo! Alhamdulillah, dah 10 tahun saya enjoy sini. Saya nak berterima kasih kepada Les Kopak Production, terutama kepada Uncle dan Aunty bagi peluang saya bekerja kat sini. Pecah celik dah 10 tahun dah. Saya berdoa agar Les Kopak Production akan maju ke depan. Yeah! Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Les Kopak kerana memberi saya peluang untuk mencurahkan bakat dan minat kat company ini selama lebih daripada 10 tahun dah. So, saya mengharapkan company ini akan terus maju dan akan menjadi syarikat produksi animasi yang tersohor di Malaysia. Terima kasih. Semasa 10 tahun dah tu, kita telah mengadakan satu pertandingan iaitu pertandingan video YouTube. Kita jumlah like dan juga membuat blog untuk pasukan anda sendiri. Jadi seperti mana semua ketahui, kita telah mempunyai pemenang iaitu tim kumpulan Team 01. The winner!